Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zulhelmi Rozaini dan saya juga merupakan penyelidik utama untuk kajian mengenai nanovesicles bagi rawatan dan pemulihan kosmetik. So, nama nanovesicles itu adalah merujuk kepada keadaan bahan tersebut yang bersifat nanosize, keadaannya seperti donut. Okey, di dalam donut tersebut ada bahan aktif yang dibawa daripada ekstrak daun gelam iaitu alfafinin, linolul yang terus memberikan kesan antioksidan dan antiseptik yang sangat tinggi dalam formulasi ini. Hai, Assalamualaikum. Saya Adni Naim, Ketua Pegawai Eksekutif ataupun CEO untuk syarikat Attack PLT. Syarikat Attack PLT adalah syarikat yang mengkomersialkan produk skincare dan kosmetik di bawah jenama Zenith. Semua produk di bawah jenama Zenith adalah produk yang menggunakan teknologi tambahan daripada Universiti Malaysia Terengganu yang telah dikaji 1 hingga 3 tahun. Kelebihan produk Zenith ni, ianya mudah dan sangat lembut hingga kan kita tak merasa yang kita pakai kosmetik. Salah satu contohnya adalah produk DD Foundation. DD Foundation ni mempunyai 3 komponen utama, antaranya adalah 1. Melembapkan, mencerahkan dan melindungi kulit muka. Bila pengguna menggunakan, tidak rasa seperti ianya bersolek sebab ianya ringan dan mudah di blending kawasan muka. Bukan itu saja, malah ianya mempunyai bahan aktif kolagen yang boleh menaikkan ataupun mencerahkan lagi kulit untuk pengguna. Dengan Zenith, anda akan menyelahkan lagi keyakinan anda setiap hari.